Okay, format account dalam perkongsian. Okay, di sini ada empat bentuk format account yang perlu kita ingat dan juga kena tahulah. Okay, pertama ialah format account pengasingan untung rugi. Okay, ada dua bentuk, bentuk T, bentuk penyata. Okay, format ni adalah sambungan daripada okay, bila kita buat akaun perdagangan. Akaun perdagangan okay, untuk kita dapatkan UK kan, untung kasar. Lepas tu kita buat akaun untung, untung rugi yang bagi tahun berakhir tu kita dapat untung bersih. Okay, bila ada perkongsian okay, kena buat lagi satu akaun pengasingan untung rugi. Okay, dia akan bersambung daripada untung bersih. Okay, terus dengarlah maklumat untuk perkongsian. Okay, bentuk T, okay, bahagian kredit tu okay, menunjukkan untung bersih yang dapat daripada akaun perdagangan dan untung rugi. Okay, faedah atas sambilan kat sini ialah faedah dikenakan kepada perkongsi bila perkongsi mengambil barang ataupun duit sama ada tunai ataupun bank, so dikenakan charge. Okay, kat sini menambahkan untung bersih okay, sebab perniagaan dapat untung, perkongsi kena bayar lah. Okay. Okay, faedah atas modal adalah yang sebelah debit ni adalah yang bila perkongsi sumbang modal, so perniagaan akan bayarkan faedah ke atas modal tersebut. Okay. Yang ni termasuklah perkongsi, kalau tiga perkongsi ditambahkan, ditotalkan. Kalau kat sini A tambah B lah sebab ada dua perkongsi. Okay, sebenarnya adalah gaji allowance bonus perkongsi. Okay, hati-hati dengan gaji allowance bonus. Jangan ambil gaji pekerja tapi ambil gaji yang tulis perkongsi, sama ada perkongsi A, B ataupun C. Okay, kadang-kadang tulis nama Abu, okay, Baba dan sebagainya. Okay, bila dah masukkan bahagian debit ni, okay, barulah kamu buat pengiraan. Okay, contoh kalau soalan ni, kalau contoh ni adalah baki sebelah kredit lebih besar iaitu 4450. Okay, 4450 ditolakkan 2000, 1000, 1000 dapatlah lebihan tu. Lebihan tu ialah dia akan kongsi secara sama rata. Okay, sama rata lah. Okay, sama rata tu macam mana? Adakah semua soalan sama rata? Dia adalah bergantung kepada soalan. Katakanlah dia kata A dan B adalah mengikut nisbah 1, nisbah 1. Maksudnya 1 untuk A, 1 untuk B. So 1 per 2 lah, 1 per 2 daripada okay, daripada nilai yang yang dia tu lah, daripada tolak tu. Dia ada 2450 kan. Okay, daripada nilai yang ditolak dengan 1000, 2000 tu tinggal lagi 2450. Okay, itulah nilai yang dikongsi secara bersama rata. So dia akan tulis akaun semasa perkongsi, akaun semasa perkongsi P. Maksudnya dia akan pindah ke akaun semasa. Okay. Okay, kalau bentuk penyata, dia akan bagi dalam bentuk, dia, kita akan buat dalam bentuk lajur. Okay, dua lajur. Okay, bermula dengan untung bersih. Okay, ditambahkan dengan faedah atas sembilan. Okay, tolakkan faedah atas modal, gaji berkongsi, dapat lebihan dia 2450. Yang ni diakhirkan sama macam tadi, sama rata. Okay, berdasarkan ikatan perjanjian. Okay, bila dah siap kita buat akaun pengasingan untung rugi ni, dia akan pindah ke akaun semasa. Okay, akaun semasa adalah akaun ni kita buat ataupun maksudnya ialah tuntutan daripada daripada perkongsi. Okay, akaun semasa ni adalah tuntutan daripada perkongsi. Dia memakai konsep equity pemilik, equity pemilik. Okay, maksud akaun semasa berwangan ni maksudnya ada ruang khas untuk perkongsi A dan juga perkongsi B. Kalau ada tiga perkongsi, so tigalah ruang dia, tu maksudnya berwangan. Okay, so baki BB sebelah kredit ni menunjukkan baki yang tahun sebelum. Okay, tahun sebelum ni kita akan bawa kepada sinilah baki BB. Faedah atas modal. Okay, faedah daripada ni kan, daripada maklumat faedah atas modal tu dia dibawa ke sini. Gaji, faedah atas pinjaman. Okay, faedah atas pinjaman ni merujuk faedah pinjaman perkongsi, bukan faedah pinjaman bank. Faedah pinjaman perkongsi, bonus dan juga allowance.
Okey, maksudnya gaji, faedah, bonus elaun yang bertanda star tu bermaksud jumlah yang belum dibayar. Jumlah yang belum dibayar. So kita akan rekod di bahagian kredit. Okey. Contohnya lah, gaji yang sepatutnya dibayar adalah 1000 tapi yang dah dibayar hanyalah 500. So 500 lagi akan direkod di akaun semasa. Okey. Kesunya ialah akaun pengasingan atau rugi ni, pengasingan atau rugi ni hasil daripada pindahan daripada akaun pengasingan atau rugi tu daripada sebelum ni yang saya tunjuk. Okey, dia akan bawa ke sini lah. Ini kalau untung ataupun bernilai positif. Kalau nilai negatif akan dibawa di bahagian debit. Okey. Debit akaun semasa. Okey, bahagian debit ni ada ambilan. Okey, maksudnya ni jumlah lah, jumlah ambilan yang diambil oleh perkongsi A dan juga B. Okey, bawah tu adalah faedah dia. Okey, charge yang dikenakan. Okey, bila bahagian debit akaun semasa ni, dia akan mengurangkan akan mengurangkan bagi perkongsi. Okey, akan mengurangkan bagi perkongsi. Okey, debit. Okey, dia sebab dia pakai konsep equity pemilik. Jadi maksudnya bertambah bahagian kredit berkurang bahagian debit. Okey, so seterusnya ialah, okey, bila dia dah kira semua kan, okey, 3 25 3 25 25 ni hasil tambah dia yang mana paling besar dipindahkan ke bahagian debit. So ditolakkan bahagian debit ni. Apa lagi tinggal? Tinggallah baki HB. Okey, jangan lupa dengan baki bawah ke bawah. Okey, seterusnya ialah bila akaun modal. Okay, akaun modal ni macam mana bentuk dia? Ada dua kaedah. Okay, boleh buat dalam bentuk kaedah berubah. Okay, kaedah modal tetap dia bergantung kepada soalan. Kadang soalan minta sediakan akaun modal. Okay, kalau akaun modal tu awak buat ni lah akaun modal yang kaedah modal tetap. Okay, apa yang membezakan modal tetap dengan modal berubah? Okay, modal berubah ni dia digabungkan sekali. Okay, gabungkan sekali akaun semasa. Okey, akaun semasa. Okey, maksudnya buat sekali lah. Okey, awak tengok sebelah kredit, jumlah baki BB ni adalah modal yang disumbangkan. Okey, nilai bank ni merujuk kepada modal tambahan. Okey, modal tambahan daripada perkongsi. Kalau dia masukkan kenderaan, sebutiran ni akan jadi kenderaan lah. Okey, akaun semasa ni merujuk kepada baki tahun sebelum dibawa ke sini. Okey, akan jadi kat sini akaun semasa. Faedah atas modal, gaji, faedah atas pinjaman, bonus, sama yang kita tengok dalam akaun semasa tadi. Dia dah gabung, dia dah masukkan sekali. Okey, dia akan masuk sekali. Dia akan mengubahkan nilai modal. Okey, nilai yang lama, nilai yang asal tu dia akan mengubahkan. Okey, penghasilan atau rugi dibawa daripada akaun penghasilan atau rugi tu dibawa. So macam biasa dia tutup. Okay, tutup tolak. Okay, ambilan faedah atas ambilan. Okay, tinggal lagi 396 bawa kepada baki, bawa ke bawah. Itu kalau kaedah modal berubah. Okay, dia akan gabungkan sekali. Kalau kaedah modal tetap, dia hanya ambil bahagian yang modal saja, direkodkan modal saja, sama ada modal yang lama juga modal yang baru. Okay, modal baru tu maksudnya modal tambahan. Okay, modal tambahan akan direkod di sini. Akaun semasa yang melibatkan akaun semasa tu dia tak ambil. Okay, dia tak kacau lah. Maksudnya dia dah ada akaun semasa tu. Bila kita buat akaun kaedah modal tetap ni, dia akan ada, kita kena buat akaun semasa. Okay, akaun semasa tu kena buat asingan. Okay, kalau akaun berubah, hanya buat akaun modal berubah, akaun modal je lah. Okay, modal tetap kena buat dua. Okay, so kat sini samalah. Okay, baki lama modal dia disumbang, ni modal tambahan. Okay, bila ditutup, okay, baki BB. Okay, so yang terakhir ialah format penyata kedudukan kewangan. Okay, di sini perkongsian ni ada akaun semasa, akaun aset bukan semasa, aset semasa, liability semasa, equity pemilik, liability bukan semasa. Apa yang awak tengok ni, aturan dia sama macam milikan tunggal. Okay, hanyalah yang membezakan ialah bahagian equity pemilik. Okay, equity pemilik
Okey, kalau awak ingat, kalau pendidikan tunggal, dia akan ada modal awal tambah dekat untung bersih ataupun rugi bersih. So, tolak lagi ambilan. So, awak akan dapat modal akhir. Okey, di sini, kalau perkongsian, dia terus ambil berapa akaun modal ni, akaun modal A dan B ni, dia merujuk kepada akaun modal yang sebelum ni. Okey. Dan juga akaun semasa A, B tu, dia akan rujuk akaun semasa yang baki, baki BB kan. Okey, dia akan bawa ke sini. So, dia akan inilah, dia akan masukkan nilai yang terkini tu, dia bahagian equity pemilik. Okey. So, nilai tu dia akan imbangkan. Okey, selebih tu sama. Okey, sama macam pendidikan tunggal. Okey. Dia akan jadi imbang juga. Okey, so kena remind lah. Okey, equity pemilik berbeza dengan pendidikan tunggal dari segi maklumat dalam tu. Okey. So, dengan perkongsian format ni, format akaun dalam perkongsian ni dapat memberi manfaat. Okey, untuk tambahan, okey, tambah ulang kaji kamu lah. Okey, semoga dia dapat bantu sedikit sebanyak dapat bantu.